Di sebalik piramid megah dan gurun pasir yang luas, tersembunyi kisah seorang ratu yang namanya terus bergema sepanjang zaman. Bukan hanya karena kecantikannya yang legenda, tetapi karena kebijaksanaan, cita-cita, dan tragedi yang melingkari hidupnya. Inilah kisah Cleopatra ke-7, Filopator, Firaun terakhir Mesir, dan pengakhiran sebuah dinasti agung yang telah berkuasa selama hampir 3 abad. Bersama-sama, kita akan mengembara kembali ke masa lalu untuk menyaksikan kebangkitan dan kejatuhan seorang ikon. Kisah kita bermula di Alexandria, sebuah kota kosmopolitan yang gilang gemilang. Cleopatra dilahirkan pada tahun 69 sebelum Masehi dalam dinasti Ptolemaic, sebuah dinasti berketurunan Yunani Makedonia yang diasaskan oleh Ptolemy I Soter, salah seorang jenderal Alexander the Great. Walaupun memerintah Mesir, keluarga Ptolemy mengekalkan bahasa dan budaya Yunani mereka. Tetapi, Cleopatra berbeza. Dia adalah pemerintah Ptolemaic pertama yang bersusah payah mempelajari bahasa Mesir purba. Ini membolehkannya berhubung secara langsung dengan rakyatnya, satu langkah bijak yang memberikannya kelebihan politik yang besar. Sejak usia muda, Cleopatra telah dididik dalam persekitaran yang penuh dengan intrik istana. Ayahnya, Ptolemy XII, bukanlah seorang pemerintah yang populer dan terpaksa berhadapan dengan pemberontakan dan perebutan kuasa. Cleopatra memerhatikan semua ini dengan teliti. Belajar tentang politik, diplomasi, dan pengkhianatan dari tempat duduk barisan hadapan. Apabila ayahnya mangkat, Cleopatra yang baru berusia 18 tahun menaiki takhta bersama adik lelakinya yang lebih muda, Ptolemy XIII, yang juga menjadi suaminya, mengikut tradisi di Raja Mesir pada waktu itu. Perkongsian kuasa ini tidak bertahan lama. Para penasihat Ptolemy XIII yang tamak melihat Cleopatra sebagai satu ancaman. Dengan kecerdasan dan karismanya, mereka tahu dia tidak akan mudah dimanipulasi. Mereka menghasut raja muda itu untuk menyingkirkan kakaknya. Cleopatra terpaksa melarikan diri dari Alexandria, diusir dari kerajaannya sendiri. Namun, dia tidak berputus asa. Dia mengumpulkan tentara upahan di Suriah dan bersiap sedia untuk menuntut kembali haknya. Inilah saatnya takdir mempertemukannya dengan seorang lelaki yang akan mengubah haluan sejarah Julius Caesar. Ketika itu, Rom adalah kuasa besar dunia, dan Caesar adalah tokohnya yang paling berkuasa. Dia tiba di Mesir untuk mengejar musuhnya, Pompey. Hanya untuk mendapati Pompey telah dibunuh atas arahan Ptolemy XIII. Caesar yang marah dengan tindakan biadab ini memutuskan untuk campur tangan dalam perang saudara Mesir. Disinilah terletaknya salah satu detik paling ikonik dalam sejarah. Menurut legenda, Cleopatra menyeludup dirinya ke dalam istana untuk bertemu Caesar dengan cara yang dramatik, dengan menggulung dirinya di dalam permaidani. Apabila permaidani itu dibuka di hadapan Caesar, Cleopatra muncul bukan sebagai seorang pelarian yang kalah, tetapi sebagai seorang ratu yang berani dan cerdas. Caesar, yang pada mulanya hanya berniat untuk menyelesaikan pertikaian politik, terpikat dengan gabungan kecantikan, keberanian, dan kepintaran Cleopatra. Dia bukan sahaja seorang wanita yang menawan, tetapi juga seorang ahli politik yang licik dan fasih. Dalam berbagai bahasa, Caesar memutuskan untuk menyokong tuntutan Cleopatra ke atas tahta. Pertempuran sengit meletus di Alexandria. Pasukan Caesar dan Cleopatra berjuang menentang tentara Ptolemy XIII dalam kekalutan perang itu. Sebahagian daripada perpustakaan Alexandria yang terkenal dikatakan telah terbakar. Satu kerugian besar kepada dunia ilmu. Akhirnya, Ptolemy XIII Kuba melarikan diri, tetapi lemas di Sungai Nil. Dengan lawannya telah tiada. Caesar mengembalikan Cleopatra ke takhta. Kali ini untuk memerintah bersama seorang lagi adiknya, Ptolemy XIV. Namun, semua orang tahu siapa pemerintah sebenar Mesir. Hubungan antara Cleopatra dan Caesar berkembang menjadi lebih daripada sekadar pakatan politik. Mereka menjadi pasangan kekasih. Dan tidak lama kemudian, Cleopatra melahirkan seorang anak lelaki yang dinamakan Caesarion, atau Caesar kecil. Bagi Cleopatra, Caesarion bukan sekadar anak. Dia adalah simbol penyatuan antara Mesir dan Rom, waris kepada dua dunia yang hebat. Dia membawa Caesar dalam pelayaran mewah, menyusuri Sungai Nil, mempamerkan kekayaan dan kemegahan kerajaannya, mengukuhkan lagi ikatan mereka. Cleopatra kemudian mengikuti Caesar ke Rom, di mana dia tinggal di sebuah villa mewah. Kehadirannya di kota itu
menimbulkan kekecohan. Gaya hidupnya yang mewah dan statusnya sebagai ratu asing menimbulkan rasa cemburu dan syakwa sangka di kalangan elit Rom. Namun, pengaruhnya terhadap Caesar tidak dapat dinafikan. Tetapi, impian mereka untuk sebuah empire bersama hancur berkecai. Pada hari Ides of March, tahun 44 sebelum Masehi, apabila Julius Caesar dibunuh secara kejam oleh sekumpulan senator yang takut akan kuasanya yang semakin meningkat. Dengan kematian Caesar, dunia Cleopatra sekali lagi terjerumus ke dalam ketidaktentuan. Dia segera kembali ke Mesir untuk melindungi dirinya dan anaknya, Caesarion. Rom pula terjerumus ke dalam satu lagi perang saudara. Kali ini antara pewaris Caesar, Octavian, dan letnan kanannya yang setia, Mark Antony. Sekali lagi, Cleopatra perlu memilih sekutu dengan bijak untuk memastikan kelangsungan kerajaannya. Takdir mempertemukannya dengan Mark Antony di Tarsus. Antony, yang memerlukan uang dan sumber dari Mesir untuk kampanye ketenteraannya, memanggil Cleopatra untuk bertemu dengannya. Cleopatra, yang kini lebih berpengalaman, merancang pertemuannya dengan penuh teliti. Dia tiba bukan sebagai seorang bawahan, tetapi sebagai Dewi Isis sendiri. Dia belayar menaiki sebuah kapal tongkang mewah dengan layar ungu, didayung dengan dayung perak, sambil diiringi musik yang merdu. Antony, seperti Caesar sebelumnya, Sertimerta terpukau. Hubungan mereka berkembang menjadi salah satu kisah cinta paling terkenal dalam sejarah. Satu gabungan antara kegairahan pribadi dan cita-cita politik. Antony berpindah ke Alexandria, dan mereka hidup dalam kemewahan, mengadakan pesta-pesta besar. Mereka mempunyai 3 orang anak bersama. Bagi Antony, Mesir menawarkan kekayaan dan kebebasan dari politik Rom yang tegang. Bagi Cleopatra, Antony adalah pelindung yang kuat dan jalan untuk merealisasikan impiannya. Sebuah empire timur yang diperintah dari Alexandria dengan anak-anaknya sebagai pewaris. Namun, hubungan mereka dilihat sebagai satu pengkhianatan di Rom. Octavian, seorang ahli propaganda yang jenius, menggunakan hubungan Antony dengan Cleopatra untuk menentangnya. Dia menggambarkan Antony sebagai seorang lelaki yang telah diperhambakan oleh seorang ratu timur yang penggoda, yang telah melupakan warisan Romnya. Octavian melancarkan perang propaganda, menuduh Cleopatra berniat untuk menaklukki Rom. Ketegangan mencapai kemuncaknya, dan perang antara Octavian di satu pihak dengan Antony dan Cleopatra di pihak lain tidak dapat dielakkan lagi. Pertempuran terakhir berlaku pada tahun 31 sebelum Masehi dalam pertempuran Actium, sebuah pertempuran laut yang menentukan. Malangnya, bagi Cleopatra dan Antony, pertempuran itu berakhir dengan bencana. Armada mereka dikalahkan oleh angkatan laut Octavian yang lebih teratur di bawah pimpinan Laksamana Agrippa. Cleopatra dan Antony terpaksa melarikan diri kembali ke Mesir, meninggalkan tentara mereka yang telah hancur. Kekalahan ini adalah permulaan kepada pengakhiran. Setahun kemudian, pada tahun 30 sebelum Masehi, Octavian tiba di Mesir. Tentara Antony yang telah hilang semangat, menyerah diri, atau berpaling tada. Ditinggalkan dan terdesak, Antony menerima berita palsu bahwa Cleopatra telah membunuh diri. Dalam kesedihan yang amat sangat, dia menikam dirinya sendiri dengan pedangnya. Namun, dia tidak mati serta-merta. Dia dibawa ke makam tempat Cleopatra bersembunyi dan meninggal dunia dalam pelukannya. Kini keseorangan, Cleopatra berhadapan dengan Octavian. Dia coba berunding untuk menyelamatkan kerajaannya dan anak-anaknya. Tetapi Octavian tidak berganjak, niatnya jelas. Dia mahu membawa Cleopatra ke Rom sebagai trofi kemenangannya, untuk diarak dalam keadaan terhina di jalan-jalan kota. Cleopatra, Firaun terakhir Mesir yang bangga, tidak akan membiarkan penghinaan sedemikian berlaku. Daripada ditangkap, Cleopatra memilih untuk menentukan takdirnya sendiri. Menurut kisah yang paling terkenal, dia meminta supaya seekor ular tedung Mesir, simbol kuasa diraja dan ketuhanan, diseludup masuk ke dalam biliknya di dalam sebuah bakul buah ara. Dia membiarkan ular itu mematuknya, satu kematian yang sesuai untuk seorang ratu. Dengan nafas terakhirnya, dinasti Ptolemaic yang telah memerintah selama 275 tahun berakhir. Mesir menjadi sebuah wilayah di bawah Empire Rom. Kisah Cleopatra adalah lebih daripada sekadar kisah cinta dan tragedi. Ia adalah kisah tentang seorang pemimpin wanita yang luar biasa,
seorang ahli politik yang bijak, dan seorang diplomat yang mahir, yang berjuang untuk melindungi kerajaannya daripada kuasa Rom yang semakin berkembang. Warisannya telah dibentuk dan diubah sesuai selama berabad-abad. Kadang-kadang sebagai seorang penggoda yang licik, kadang-kadang sebagai seorang wirawati yang tragis. Tetapi satu perkara yang pasti, Cleopatra adalah seorang yang terselamat, seorang pejuang, dan Firaun terakhir Mesir yang sebenar. Namanya akan selamanya terukir dalam lipatan sejarah. Terima kasih karena menonton. Jika Anda menikmati perjalanan kita ke Mesir purba ini, jangan lupa untuk menekan butang suka, kongsi video ini, dan langgan saluran kami untuk lebih banyak kisah menarik dari masa lalu. Tinggalkan komen Anda di bawah. Siapakah tokoh sejarah yang ingin Anda ketahui seterusnya? Sehingga kita bertemu lagi, teruskan meneroka.